pada kali ini kita akan mengemukakan seorang tokoh di luar daripada kepimpinan UMNO untuk kita ketengahkan sebagai calon Barisan Nasional di Kemaman. Kita telah melihat latar belakang di Kemaman di mana di dalam pilihan raya umum ke-15 yang lalu, biarpun Barisan Nasional tidak cukup kira-kira 27,000 undi untuk menduduki kursi Parlimen Kemaman itu, namun kita merasakan bahawa Kemaman bukan kubu kuat PAS. Kemaman adalah kuat kubu UMNO. Namun disebabkan oleh terjahan isu, fitnah dan juga simbahan kebencian terhadap UMNO khususnya dan Barisan Nasional serta penggunaan sumber-sumber kewangan yang sangat luar biasa pada ketika itu, maka kita kekurangan kira-kira 27,000 undi di Kemaman. Maka pada kali ini kami merasakan dengan persetujuan Perhubungan dan Barisan Nasional Negeri Terengganu dan persetujuan daripada rakan-rakan Ketua-Ketua UMNO Bahagian, Ketua Wanita Pemuda dan Puteri Bahagian Seluruh Terengganu, kami merasakan bahawa tiba ketikanya UMNO akan meletakkan seorang tokoh mewakili Barisan Nasional di Kemaman. Maka saya dengan ini merasakan bahawa tokoh itu yang telah banyak jasa kepada negara di luar bidang politik, dan beliau menyatakan bahawa kesediaannya untuk menawarkan diri atas tawaran daripada kepimpinan BN dan UMNO, bahawa keberadaan beliau di dalam kerjaya yang telah beliau lalui adalah atas jasa Barisan Nasional dan khususnya UMNO. Maka beliau berhasrat untuk membalas jasa UMNO. Biarpun beliau tahu bahawa sebagai seorang calon tentu ada risiko yang terpaksa beliau hadapi, namun pada hemat kami bahawa semangat beliau untuk mewakili UMNO atas tiket Barisan Nasional ini adalah sesuatu yang amat luar biasa. Kami mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih pada beliau, dan dengan ini saya ingin mengumumkan bahawa calon Barisan Nasional dalam pilihan raya kecil Kemaman ialah Tan Sri Jeneral Raja Muhammad Effendi bin Raja Muhammad Noor. Kita persilakan calon kita untuk mengambil tempat. Beliau mempunyai latar belakang yang sangat kuat di dalam kerjaya ketenteraan, dan beliau telah melalui kerjaya profesional ini dengan begitu gigih. Secara peribadi saya amat mengenali beliau kerana saya pernah di Kementerian Pertahanan sebagai siksa politik kepada Menteri Pertahanan ketika itu, dan kemudiannya saya menjadi Menteri Pertahanan. Maka setelah mengadakan perundingan dengan sahabat-sahabat dalam BN dan UMNO, kita tidak syak bahawa
calon kita ini nanti insyaAllah akan dapat membawa perubahan di Kemaman, dan insyaAllah jika beliau terpilih sebagai ahli parlimen Barisan Nasional di Kemaman yang mewakili rakyat Kemaman, bahawa kerajaan di Putrajaya adalah kerajaan perpaduan, maka insyaAllah kita akan memberi terus keperluan-keperluan rakyat di Kemaman untuk beliau menabur perkhidmatan dengan terus membangunkan Kemaman, terutama di kampung tradisional, kawasan Felda, kawasan Felkra, perkampungan orang asli di kawasan pinggir bandar dan kawasan bandar untuk orang-orang Cina. Dan kita juga akan menyantuni seramai lebih 700 pengundi-pengundi India dan hampir 7,000 pengundi-pengundi Cina di Kemaman, di samping lebih daripada 300 pengundi-pengundi orang asli. Dan saya ucapkan banyak terima kasih di atas kesediaan Tan Sri Jeneral Raja Datuk Muhammad Effendi yang saya kenali ini, dan saya mengucapkan tahniah di peringkat awal ini, tahniah kerana sanggup menjadi calon Barisan Nasional. Masa mula Nik Lin cabar kenapa Takiuddin tak guna kuasa, halang siap kata lagi tak ada isu nak bantah, tertiba sekarang duk jadi pembangkang kan nak petikai pula. Betul. Sewaktu Takiuddin ni jadi Menteri Undang-Undang dan Parlimen, relax je, dia boleh je jumpa dengan Nili, ambil gambar, Nili ambil gambar dengan dia, tak ada masalah pun. Kan? Saya pun tak tahulah apa masalah pembangkang sekarang ini kan, yang menggunakan modal mahkamah syariah, undang-undang syariah tergugat lah apa semua. Yang menggugat keadaan ini kamu sendiri yang menggugatkan keadaan ini, wahai Takiuddin dan sekutu-sekutu daripada PAS. Jangan kamu nak tunggang isu ini, jangan kamu nak dilabel sebagai hero dalam pemerkasaan undang-undang mahkamah syariah. Sebab sewaktu kamu jadi menteri, kamu tak buat apa-apa, Takiuddin. Kamu boleh lagi bergambar, tak ada segan silu pun. Ini tukang cabar tau. Yang kamu persoalkan pada hari ini, hasil daripada peninggalan najis-najis perjuangan kamu di dalam kerajaan satu ketika dahulu, wahai Takiuddin dan sekutu-sekutu PAS yang menjadi penunggang kepada isu ini. Jadi kepadalah penyokong-penyokong, kamu tahu, kalau tahu lebay itu penipu, kamu nak buat apa lagi? Kamu nak percaya apa lagi? Sudah-sudahlah. Melainkan mereka tak pernah jadi kerajaan, melainkan Takiuddin ni tak jadi menteri. Ini Takiuddin jadi menteri tau. Sepatutnya dia lah yang berhak, yang bertanggungjawab untuk bentangkan semula mana akta yang bercanggah dengan negeri. Sila kita kemukakan semula, dipersetujui oleh parlimen, dan ketika itu kamu cukup majoriti untuk nak luluskan undang-undang. Jangan nak guna alasan, oh minta maaf kami tak sempat. Habis undang-undang yang lain sempat pula. Termasuklah undang-undang akta anti lobak parti sempat. Merokok sempat. Untuk keluarkan duit cepat sempat. Boleh. Tapi untuk kepentingan kerajaan negeri Kelantan ataupun perjuangan kamu tak sempat. Inilah. Saya nak tanya kepada PAS, apa undang-undang yang berkaitan dengan Islam dan syariah ini berjaya diluluskan dan dibentangkan di parlimen sewaktu kamu jadi kerajaan? Sila jawab, wahai walaun. Sila jawab. Sepanjang tempoh kamu jadi kerajaan, apa undang-undang yang berkaitan dengan agama diluluskan dan dibentangkan di dalam Dewan Parlimen? Sila nyatakan.